Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Zuhilmi bin Muhammad Zaki. Dan pada hari ini saya ingin menceritakan tentang pemikiran secara kreatif. Okey, definisi pada pemikiran secara kreatif ialah mempunyai kebolehan untuk mencipta, menghasilkan dan seterusnya mengembangkan sesuatu idea yang baru dan asli. Okey, pemikiran secara kreatif terbahagi kepada 5 bahagian, iaitu yang pertama penyelesaian masalah, iaitu menerokai pelbagai kemungkinan dan pendekatan atau mengubah masalah kepada peluang. Okey, yang kedua keaslian. Keaslian ialah idea luar biasa, asli dan tidak ditiru atau dicipta bulat-bulat dari mana-mana pihak. Okey, yang ketiga kelancaran. Kelancaran ialah keupayaan melahirkan idea kreatif secara spontan. Yang keempat ialah kejelasan, iaitu kebolehan menghuraikan idea, pendapat dan pandangan secara terperinci dan sistematik. Yang terakhir sekali ialah mengambil risiko, iaitu berani dan sanggup mengambil risiko sama ada berjaya ataupun gagal dalam membuat sesuatu penilaian. Okey, yang seterusnya pemikiran secara kreatif juga mempunyai 4 teknik, iaitu teknik yang pertama alternatif, iaitu cara memikirkan cara-cara, idea dan tindakan lain yang boleh diambil untuk melakukan perkara yang sama. Yang kedua mencabar ialah mempersoalkan perkara atau idea yang sedia ada bagi mengenal pasti pilihan yang lain yang lebih kurang 1 jam. Dan seterusnya penyertaan secara rawak, iaitu menghasilkan idea baru dalam masa yang singkat. Dan yang terakhir sekali provokasi, iaitu menjana idea-idea yang mungkin tidak masuk akal pada awalnya. Okey, dan seterusnya perbezaan kemahiran secara berfikir secara kreatif dan kritis. Kemahiran berfikir secara kreatif iaitu menjana dan menghasilkan idea, manakala kemahiran berfikir secara kreatif kritis membandingkan dan membezakan. Selain itu membuat hipotesis, manakala kemahiran berfikir secara kritis mengkategorikan. Okay, yang terakhir sekali kesimpulannya, setiap orang mempunyai potensi kreativiti masing-masing. Okay, ada soalan? Saya ada. Berikan satu contoh situasi yang berkaitan dengan pemikiran secara kreatif. Okay, contoh situasi pemikiran secara kreatif, contohnya kita nak menyeberangi sungai tetapi tak ada sampan, dan kat situ ada contoh ada buluh. Okay, kita boleh buat buluh itu sebagai sampan untuk kita seberang sungai. Seterusnya. Okay, soalan seterusnya. Mengambil risiko merupakan ciri-ciri pemikiran kreatif. Berikan tip untuk berani mengambil risiko. Okay, tip untuk berani mengambil risiko, yang pertama sekali bersahabat dengan kegagalan. Okay, yang kedua perhitungkan risiko dan konsekuensi. Okey, yang seterusnya bersikap selalu tenang. Dan terakhir sekali berusaha lebih jujur pada diri sendiri. Okey, itu saja. Terima kasih.